Sebab dia duk perhati Nabi yang kecil lagi. Nabi tak ngaji, tak ada guru. Nah, anak yatim. Pergi kambing. Lepas tu bom umur 25 boleh menikah dengan Siti Khadijah. Jadi sedega besar Nabi. Jadi tokek besar di Mekah. Tapi apabila Nabi umur 40 dilantik jadi rasul, puak-puak dia tengok pertikam Nabi ni. Nampak tak serupa dengan sebelum itu. Nabi duk gi dakwah, duk gi royak, duk gi baca Quran ni. Orang-orang kafe dia tang kau sangkit. Bak boleh Muhammad ni cerdik begitu mau. Pandai baca benar hak lebih daripada orang Mekah pada masa tu yang cerdik bijak dalam hal sebut syai-syai sehingga apa yang Nabi sebut Quran ni nerakwa gapo hak pok-pok dia fikir, pok-pok dia boleh duduk kare dan sebagainya. <tik> A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا اساطير الاولين اكتتبها فهي تملى عليه بكره واصيلا قل انزله الذي يعلم السر في السماوات والارض انه كان غفورا رحيما وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك، لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا أنظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فَلَا يَسْتَطِعُونَ سَبِيلًا Ayat Pak sampai Ayat 9 Surah Al-Furqan Alhamdulillah Surah Al-Furqan ni adalah surah yang Allah Ta'ala cerita hubungnya dengan Al-Quran dan Nabi sendiri nah, Al-Quran dan Nabi ni pada awal-awal surah Alhamdulillah Satu sampai tiga sudah pun kita baca artinya Masuk ayat 4 ni Allah Taala firman dan orang-orang yang kafir itu berkata terutamanya orang kafir di zaman Nabi lah. Orang zaman zaman Mekah dia panggil. Zaman Mekah yang mengejek-ngejek Nabi dan hino kepada Quran. Dia kata kepada Quran kepada Nabi ni benda hak pelak-pelak. Dia kata macam mana? Dan orang-orang yang kafir itu berkata Al-Quran ini hanyalah satu perkara dusta yang direko-reko oleh Muhammad. Ha nah, ni sebab dia dak perhati nabi yak kecil lagi. Nabi tak ngaji, tak ada guru. Nah, anak yatim, pergo kambing. Lepas bom umur 25 boleh menikah dengan Siti Khadijah. Jadi sedegam sa nabi. Jadi tokek besar di Mekah. Tapi apabila Nabi umur 40 dilantik jadi rasul. Puak-puak dia tengok pertikam Nabi ni. Nampak tak serupa dengan sebelum itu. Nabi dok gi dakwah, dok gi royak, dok gi baca Quran ni. Orang-orang kafir dia tang sangkit. Bapa boleh Muhammad ni cerdik gitu mau. pandai baca benar hak lebih daripada orang Mekah pada masa tu yang cerdik bijak dalam hal sebut syai-syai sehingga apa yang nabi sebut Al-Quran ni nea kwa gapo hok puak dia fikir puak dia boleh duk duk kare dan sebagainya dan dibantu membuatnya oleh kaum yang lain ani ha, ni puk -puk dia kata macam tu juga boleh jadi ada ni orang duk tolong Muhammad ni tu kata-kata puak kafir maka dengan kata-kata itu Sesungguhnya mereka telah mendatangkan satu tuduhan yang zalim dan dusta. Ni Allah Taala balah selalu dah. Kata kepada puak-puak kafir macam tu. Tak sewu ya, jadi apa dok lak ya panje. Dok tu royak selalu dah. Jadi tuduh hai perbalah lalu. Tuduh hai perbalah lalu nah, jadi sama dengan hak hak pokok-pokok dia duk du, duk kata kepada nabi nabi tak pandai nak nak gi totong dengan orang nabi dia orang berjuru orang, orang akhlak mulia orang kata gapo ke dia dia duk dia tapi hak apa ni? Allah taala sendiri yang balah perkataan orang-orang kafir duk tuduh, tuduh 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 maka Allah balah siapa yang boleh dengar qira'ah hak tim-tim itunya para sahabat Lepas tu di orang-orang kafe sendiri pun ada yang duduk bear dengar. telinga. Lagu ni kera'a. Lepas bukit orang tamada dah dengar kera'a di zaman Mekah. Puak-puak pembesar. Puak-puak orang yang duduk cara bambi Mekah. Duduk pergi Nabi duduk baca apa nama ni. Ha, nah, begitulah. Duduk pergi ngajar, rayak situ sini. Lepas tu depan orang kafe sendiri pun Nabi baca kera'a. Tak ada kena terjemuh dah. Baca pop kuti selalu dah. Baca pahat selalu dah. Ni nak ayat katanya tingginya. Arayat tam cara hidup tamadun orang-orang Arab pada waktu tu. Dengar Quran, dia getih selalu dah. Tak berhajat kepada banyak-banyak tafsir. Alhamdulillah. Dia kata apa lagi pok-pok kafir ni. Dan mereka berkata lagi. Al-Quran itu adalah cerita-cerita dongeng. Orang-orang dahulu kala. Tengok. Pas kalau misal katanya orang Islam ada kata macam ni, pas kita nak kata apa Kalau orang Islam pasang peling-peling, berih-berih, merai-merai ngotok. Ah, Quran eh tu supa sangat khabar ya tu. Hmm, dok percaya apa kau Quran? Ah, misal. Hmm, pas eh. ah, kita nak hukum lagu mana? Kalau dia orang tu pasang orang setik mai sompra kop ataupun orang mereng gila. kita tak ada dok kira apa tapi kalau sekiranya orang otak sempurna gi dok kata kepada Quran kata dongeng-dongeng supaya cerita bagi-bagi orang zaman dulu ha ni kena hukum kafir kepada orang tu nah yang apa yang diminta oleh Muhammad supaya dituliskan pokok dia kata kepada nabi dan kepada Quran Kemudian perkara yang ditulis itu dibacakan kepadanya pagi dan petang untuk dihafaznya. Hanif dalil rakyat tanya, orang kafir tu dia reti pada zaman Nabi. Oh pagi petang pagi petang dia baca semua. Pas Nabi pula dia tak ada baca pasal surat. Tak ada. Nabi dia tak pandai baca di, di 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 surat. Semua tu melalui hafaz belaka. Jibril mari bui kepada Nabi muluk ke muluk, hati ke hati. Nabi pun apabila terima Quran daripada mulut Jibril pakai ngapa ingat selalu dah. Ingat selalu dah supaya ngak Quran depan. Walaupun Nabi tak biasa ngaji perkataan tulis macam mana, Nabi sendiri tak pandai tulis, tak pandai baca sebab tu yang disebut di dalam Quran an nabiil Ummi iaitu nabi yang buta huruf dia panggil. Al-Ummi bukan ummi dah. Kalau ummi tu ibu saya, tapi hak ni ada sadu ummi Ya tu ada sadu tasdik dia panggil ummi iaitu orang yang tak pandai baca tak pandai tulis. Tapi dia reti dengar. Dia faham. Supo dengar orang-orang buta nak ngapa Al-Quran. Eh. Ha ni acharya yang Allah Taala bagi kepada orang buta, kita ni bila kita ngapa Al-Quran, eh, kita ingat muka tu muka ni ha oh, hak tu ayat ni duk tengah. Ayat ni ayat ni dok belakang ayat ni depan walaupun dia nak nak, nak supo kita tengok kita gambar elok otak kita tapi cuba kita kita tanya orang okay, buta dia ngapa qira'ah lagu mana ceraklah dia chai taksakan fann dia dengar sebab itulah dengar ni lebih nakak daripada tengok tapi kalau sekiranya dengar dengan tengok hantu kolbeh lagi persen oge okay, nak ingat nak cek tu sebab dia tengok tapi dengar ni lebih daripada 50% apa yang kita dengar? Minta maaf deh. Lagu-lagu India masa kita budak-budak dulu, hak kita dak dengar, lagu Cina. Dia ingat tak la ni? Terang orang pasal, ingat lagi. Berapa orang pasal hak 40 tahun, 50 tahun dulu, hak orang umur banyak-banyak umur 90 zaman la ni. 70 orang umur 90, 70 apabila dia dengar semula, "Oh, walaupun aku tak erti bahasa India, bahasa Cina, tapi boleh turut sikit-sikit. Sebab apa? Sebab kita dengar ayat bodoh lagi. Ha, ni nak no, ayat katanya? Kita belajar mana bahasa Cina, bahasa India. Tapi apabila pergi dengar semula, ingat. Lagu-lagu Melayu, orang yang dengar zami-zami dulu. Lah ni pun, orang yang dengar. Ingat tak kalau dah pergi dengar semula? Oh, ingat. Apa tak lagi quran Sebab tu, quran ni yang moleknya kita hafal ni masa budak-budak. Masa umur kecil-kecil. Masa tu kita bersih, kita cuci. Bukan arti katanya masa kita besar umur banyak tak boleh ngapa Quran. Eh? Duduk di rajin, duduk di usha. Insya-Allah boleh walaupun umur banyak sekalipun akan boleh kita ingat Quran. Eh? Tapi kena duk semua semualah. Jangan duk ngapa patu royak katanya Wah, kita ingat dah. Tapi hak sebenarnya kita ingat serta kita kena jaga dia, kena ulang, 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 ulang. Insya-Allah sama ada dalam semaya ataupun luar semaya kita ingat Quran. Eh? Nah. Lepas tu jangan kita duk niat katanya nak we lupa Quran lah. Hak tu dah. Kena tok tok guru ya duk wayak katanya jangan ya, ya, jangan ya duk ngapa Quran kalau dah terlupa. Ha tu. Dosa. Kita hmm. jangan duk niat katanya kita nak ngapa nak we terlupa. Kita ngapa ni? Untuk apa? Untuk kita nak ulang baca dalam semaya, luar semaya dan sebagainya. Insya-Allah dia akan menjadi ubat dan akan jadi pahala banyak bagi orang yang duduk orang yang ingat Quran. Quran dia ada dada dia. Ulama-ulama dia banding supaya dengan kandi ataupun supaya dengan guning. Guning ni apabila kita katuk mulut dia. Benda yang duduk dalam guning tu masih duduk ada. Tapi apabila kita buka mulut guning dia pun dia akan tubik gapo? Bahu sedak dia. Tubik keluar mulut guning tu sat ni. Ha nah, itulah tiap-tiap orang Islam kalau dah dia duduk saja dia tak baca Quran banding supaya dengan dia tu jadi guning Quran tu duduk jadi benda duduk ada dalam guning tapi duduk katuk mulut tapi apabila buka mulut dia Alhamdulillah sebab tu orang-orang dia ingat Quran duduk jalan kaki ke naik kereta ke pergi situ pergi sini mulut dia duduk popes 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 hati dia duduk gerak sama dengan Quran hari ni kita duduk nak no? Alhamdulillah tak ayat yang kena Katakanlah wahai Muhammad. Ha ni, suruh Nabi sebut kepada orang-orang oh, yang oh, ya. duduk tuduh dia. Al-Quran itu diturunkan oleh Allah. Yang mengetahui segala rahsia di langit dan di bumi. Allah. Ini ayat ni ya supa dengan awal surah Taha. Tuhir ayat katanya, apa? Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda wassamawati samawati al-ula. Ani nak nak supa. Ya Quran ni Allah Taala waktu turun bukan untuk mengrisau dan duka cita hai Muhammad. Tapi Quran tu hai waktu turun kepada meng dan kepada umat meng semua illa tadhkiratan liman yakhsha. Jadi apa tu? Tadhkiratan jadi peringatan bagi siapa tu bagi orang yang sentiasa takut kepada Allah sebab tu apabila kita baca Quran sama ada kita faham kita tak faham Quran ni jadi ubat jadi ubat dalam hidup kita apatah lagi kalau sekiranya kita faham baca pak masya-Allah sebab tu setengah-setengah orang apabila dia baca Quran hati dia lembut hati dia lembut lepas tu akhlak dia cara hidup dia semua kelakuan dia hak dia dok pahal tu Allah Taala akan gapo kuap kum hidup dia ni orang yang duduk dengan Quran sungguh bila dia baca dia reti dia pahal dia berasa takut kepada Allah <tuh, nah itulah nak ayat katanya Allah Taala waktu turun Quran Allah yang mengetahui tahu semua rahsia di langit dan di bumi. Patut lebih pada tu lagi, atas langit, atas bombing, dalam bombing, semua tiap-tiap kera. Sesungguhnya, apa? Adalah ia amat pengampun lagi amat mengasihani. Allah, ni Allah Ta'ala ni sifat dia. Dia amat mengampun lagi amat mengasihani. Dia lah yang waktu turun, apa? Suruh Jibra'i waktu turun perkataan dia kepada Nabi Muhammad SAW dan kepada umat. Kita ni seolah katanya, kita dak terima wahyu lagi ni seolah-olah kata dengan molek dah saya tak ada silap kecek dah ni seolah-olah kita kita dak terima wahyu daripada Allah taala lagi sampai hari kiamat sebab apa Quran ni adalah wahyu orang hak terima wahyu doi trong Ya itunya Nabi Muhammad tapi nak bila nabi dak sapa royak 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 sapa ke akhir hidup nabi ha ni kesal daripada wahyu ni kita dak baca bila kita baca pak kita kena tergambar katanya. Benar yang ada di dalam Al-Quran. Hak kita duk baca, duk faham, duk reti ni. Seolah katanya terima wahyu hari-hari hari-hari daripada Allah. Kena wei berasa lagu tu. Walaupun wahyu sudah pun putus belakangan. Nang lah nak menunjuk katanya, benar hak kita tak tahu daripada Al-Quran apabila kita kau baca, kau reti, kau reti. Nabi pula getulah juga Allah Ta'ala Widya geti melalui Kro'el Lepas tu turun ayat Kro'el ni Ada sebab Sebab, sebab, sebab Setengah-setengah ayat Setengah-setengah surah Tak ada sebab turun Tapi ada setengah-setengah surah Setengah-setengah ayat Adanya sebab boleh turun Lepas tu Sebab boleh turun bukan Hal orang Islam saja Hal orang kafir pun Sebab boleh turun Kro'el Ni nak no, ayat katanya Tua prakop Di zaman Nabi tu minta maaf dah saya buat banding mudah-mudah bukan praik duduk di nabi sorry tak bukan sedap isi Quran ni duduk di nabi dengan bini nabi dengan sahabat nabi, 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 nabi saja tak bahkan tua Prakop hak samkan juga boleh kita reti Quran ni iaitu nya tua Prakop orang kafe orang munafik orang arak badawi ha tu Cuba kita gambar dalam royal. Kalau dia royal, praik dengan naik duduk main dua ni. Ya di awal sampai sudah. Oh, puah kita tengok. Kecek dua orang ni dia kena ada. Dia apa? Bot, hak pasal bubu, hak ni gocoh gitu, ni kasih kata. Ada meban kata. ada nakal kata. ada gotu kata. Prakop semua tu bila kita tengok, oh, cop. Nak molek tak molek, hak tu duduk di pu kamkap. Ni saya misal mudah-mudah tu. Pu kamkap royal dia you nak know, kamkap lagu mana nak no, wi royal dia tubik orang okay, yang soncai sampai ke setengah-setengah orang yang teriak tengok wayar yeah. begitulah Allah Ta'ala lebih daripada tu lagi kalau kita nak buat bandingnya Allah Ta'ala duduk jadi huyu beng na beng lang atur hidup Nabi so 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 siapa habis lepas tu atur pula kehidupan ummah sampai ke hari kiamat Masya Allah sebab tu kita kena berasa katanya kita duduk di dalam ayat-ayat Quran -ayat Lepas Pastu kita kena tanya ni. Nak nak orang kena tanya, aku duduk dalam ayat mana? Aku duduk dalam ayat mana bila kita baca Quran kita, kita faham makna dia. Kita nak jadi waqyah at sama sa'id. Nak jadi Abu Jahal, Abu Lahab, Firaun, kau nak jadi sahabat Nabi? Orang tu orang ni, orang tu orang ni semua tu kena kita kena tanya diri kita bila kita baca ayat kita kena tanya aku duduk dalam ayat mana ni yang tu hera ayat ha begitulah insyaallah akan menjadi nur cahaya kepada kita apabila kita baca Al-Quran so semua. apatah lagi dalam suratul furqan yang sangat banyak Allah Taala cerita hubungnya dengan nabi hubungnya dengan Al-Quran balpas pada ni pula kecek dalam beberapa hal sehingga nabi sendiri nak mengadu hak kepada Allah wa qala rasul ni ayat ni saya tak tak ada lagi dah nanti duk belakang-belakang sikit wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura siapa ke nabi ni penhuang royak kepada Allah Allah tak ada royak di dalam Quran nabi kata lagu mana ya qaumi in ya, ya, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura wahai Allah Aku mengadu ha kepadamu Aku takutnya kaum aku ni, umat aku tahu Quran. Mahjura artinya dihijrah, ditinggal, dibuang, dilupa. Tu yang panggil mahjura. Asal daripada hajarah, hijrah tu. Hijrah daripada Quran. Ni Nabi dia bosan masa hidup dia. Lepas tu cuba kita gambar suluh sendiri. Tengok keadaan umat Islam seluruh dunia. Tinggal kedok, padu kedok. Ambil perhatian ya, ha hak rakyat ni duduk di kita sendiri boleh tengok pada hari ni. Walaupun Nabi mengaduha kepada Allah pada zaman itu penhuang takut-takut kera'a ni Dihijrah ataupun di ditinggal dilupai itulah insyaAllah eh? kita, kita sambung semula ayat selepas pada ni ayat tujuh ni ya ada sebab boleh turun Wallahu ala wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh